Dji Mavic Mini. Reason aku beli drone ni adalah sebab inilah first drone aku. Based on review aku tengok, untuk first drone, first flight macam aku, amateurs, sesuai lah untuk flight drone ni. Sebab dia senang nak kawal, ringan, seberat 249 gram. 249 gram bermaksud korang tak perlu daftar atau register untuk flight drone ni. So tanpa membuang masa, jom kita tengok dalam kotak apa ada. Okey, ada remote drone. Jom kita tengok remote dulu. Remote, oh terbuka pula. Kalau nak buka, tekan sekali dan lama hold. Dia akan bunyi tu. Kalau nak tutup, tekan sekali dan lama akan tutup. So apa yang ada button dekat remote ni, ni antena lah. Remote ni pakai transmission wifi. So wifi ni akan limited lah sikit dia punya range. So aku tengok review, range dia tak berapa jauh lah, sebab banyak mempengaruhi jugalah untuk jauh kau punya jarak antara dengan drone. Ni button return to home. Ini untuk charge pakai micro USB. Ni dia punya untuk control. Ada dua lah, kita boleh sorot kat bawah ni. Kita ada button takat gambar sini, record video, dan ini untuk control atas bawah drone punya kamera lah. So untuk ni, itu je button yang ada. So kita tak tepi dulu. Okay, drone ini adalah main intention kita untuk kita tengok apa yang ada. Sebenarnya ringan juga drone ni, bisa tapak tangan je. Kau tengok, actually size yang macam ni pun main factor aku beli juga, sebab senang nak bawa mana-mana, letak dalam bag, tak perlu nak bawa besar-besar. Ini dia punya protector, dia tulis situ ultralight 249 gram. So ini macam dia true Mavic lah, macam ada sensor depan, tapi ini just hiasan je. Kat bontot dia ada ni micro USB dan tempat letak SD card. Ini mau tu airflow lah. Yang ni sensor. Normally drone ni ada satu je sensor bawah untuk landing. So korang tekan laju untuk landing pun dia still akan detect sensor landing. So itu je sensor yang ada. Dengan harga yang kau dapat ni jangan expect banyak lah. Dia tak boleh compare lah dengan pro version dan drone DJI yang lain. So kamera ada 3 axis gimbal. So memang function lah untuk buat video korang. Tak, dia keep horizontal video. Apa lagi ada, kita check. Tak tepi. Kalau korang beli Flymon combo akan dapat banyak lah kot. Ada Flymon combo, ada extra bateri lah. Ni ada satu bateri kat dalam ni lah.
Satu. Thermal combo ada dapat lagi 2 bateri extra, charger dengan propeller. Ada benda lain lah, aku tak ingat, tapi boleh tengok lah. Ni apa ada, kabel charge. Basically dua-dua benda ni charge pakai micro USB. So not fast charging, a bit turn off lah, but it's okay dengan harga kau dapat. Lagi apa dah ada? Okay, ini in case benda ni hilang, dia ada bagi spare. Good. Apa lagi ada? Ni kabel connect daripada remote ke phone. So basically kabel ni adalah micro USB ke phone korang. Phone korang sama ada dia satu micro ke USB C, micro ke lightning, micro ke micro USB juga. So korang selalunya perlu satu lah. Macam aku pakai Android USB-C, so yang lain ni boleh simpan lah in case korang pakai phone lain ke, lain kali apa-apa phone rosak ke, boleh pakai, tak ada masalah. Okay, apa lagi ada? Okay, ini screwdriver untuk buka skru propeller ni. Dibagilah. Good lah, senang. In case nak tukar propeller, dia akan ada bagi satu set propeller dengan skru. Okay, nice. Ini apa yang kau dapat kalau korang beli basic package lah, macam aku beli. Ada manual. So jaranglah baca manual, nak beli benda-benda macam ni plug and play je. Okay, simpan. Okay guys, aku dah sentuh pasal drone ni punya spek, tapi ada satu benda yang belum aku sentuh. Kamera punya resolution kamera ni boleh pergi 1080p dan 2.7K. Itu yang paling simple lah yang boleh dapat. Aku ada pergi beberapa tempat yang menarik untuk ambil aerial footage. So aku tunjukkan lah contoh-contoh footage yang apa drone ni boleh buat. Dan drone ni aku kagum jugalah, dia boleh dapat cinematic video juga, walaupun dengan sekecil ni dan dengan berat macam ni. So jom tengok